Hari ni suami saya nak make upkan saya. Aku tak tahu dia. Snack. Yang gerak. Okey bang, saya nak pergi kedai ni bang. Abang. Yalah, bang, saya nak pergi kedai bang. Mana boleh make up macam tu bang? Saya. Abang tak conceal ke? Tak payah. Abang, abang tak beragak ni bang. Tak blend dulu ke? Tak payah. Apa benda ni? Kat tengah pipi ni. Weh abang, abang serius ke tak ni? Saya nak pergi kedai. Serius. Okay, come on. Kejap eh. Sabar. Trust the process, okay? Apa benda lah ni? Lek, tenang. Tengok. Oh. Trust the process. Macam abang cakap, trust the process. Trust abang. Stress aku. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Betul-betul lah concealer tu. Betul lah ni. Macam ni buat. Macam ni. Okay. Try sekarang. Nak try. Cuba buat bagi atas. Bagi atas. Pandai pun. Asal nak kena buat ni? Oi, sakit. Hei. Marah. Ni apa benda ni? Okay, 1, 2, 3. Pusing kanan eh. Ha. Okay. 1, 2, 3. Hari ni saya cantik. Hehehe, selama ni saya tak cantik ke? Biasa. Yahey! Tak. Cantik, ayah cantik.